Tuh, daging. Ah. Naik lagi kah? Jalan lah. Jalan. Pelan-pelan. Mama, kau di belakang. Saya kejar orang. Saya kejar dia orang. Nampak kau tu tak mau dengar. Macam batu di apa itu? Batu belimbing. Itu gua betul lah. Ken. Tangkap gambar dekat ini. Nak ada? Boleh. Okey, gan. Nak pergi sana ke? Sini, sini, sini. Sini. Ha, sini. Jangan lari ni. Siapa yang mau pergi sini? Oh. Garden. Okay, garden. Look, that is your face over there, right there. Mama, no. Oh my God. I'm dying. Mui, look, come. Come, Mui. That is your face over right there. Look, there is tight. Eyes over there. You have a big mustache, you know. Yalah, turunlah. Turun. Mau pelan-pelan turun. Siapa yang nak pergi sini ni? Mau pelan-pelan turun kan? Jangan lari. Tahu. Ayo tangkap gambar. Nih. Tangkap gambar sini. Gambar di situ dah dark side. Kalau nak, kalau tak nak, pergi. Kalau tak nak, pergi balik. Kita balik.